Kita hari ini kita nak beri tumpuan kepada satu cerita ataupun kisah mengenai keturunan. Dan bila kita cakap tentang keturunan, kita faham bahawasanya ada satu ungkapan mengatakan bahawasanya seorang anak itu tidak akan mampu untuk memilih atau tidak boleh memilih siapakah ayah atau ibunya tapi seorang wanita atau lelaki itu boleh memilih siapakah yang bakal menjadi ibu dan ayah kepada anak-anak dan keturunan mereka. Dan bila berbicara tentang keturunan ini, ini antara perkara yang penting sebelum kita membina keluarga kita. Antara faktor-faktor yang kita perlu lihat adalah antara faktor keturunan. Dan hari ini bersempena dengan musim haji, kita pun faham ya. Kita nak beri tumpuan kepada keturunan besar Nabi Ibrahim AS. Dan kita pun nak fahamkanlah kenapa, apa kaitannya Nabi Muhammad SAW dengan Nabi Ibrahim. Kenapa kalau kita tengok kan dari uh, salah silahnya keluarga Nabi Ibrahim AS itu sendiri, uh, turunnya wahyu berkenaan dengan ibadah haji ibadah kurban apa kaitannya sebenarnya sehingga besarnya manfaat ataupun fadilah ibadah bersempena ataupun berkaitan dengan keluarga nabi Ibrahim AS. Bersama kita Al-Fadid Ustaz Muhammad Syamsul Hakim Abdul Samad. Bersama saya dah sebelah ni. Manis senyum <laughs> dia. Uh, kabarnya pun jumpa rempuh hujan juga pagi tadi. <laughs> ya. InsyaAllah. Uh, dalam kedinginan ini, kita panas-panaskan uh, suasana majlis ilmu kita dengan uh, berkongsi apakah tentang uh, yang kita saya kupaskan tadi. Uh, iaitu Ustaz merupakan pesyarah fakulti pengajian Quran dan sunnah Universiti Sains Islam Malaysia, USIM. Alhamdulillah subhanallah dan ustaz hari ini kita mulakan dulu dengan uh, tadabur ayat saya uh, nak bacakan maksudnya uh, surah ali imran ayat 33 uh, saya bacakan maksudnya bismillahirrahmanirrahim sesungguhnya Allah telah memilih nabi adam dan nabi Nuh dan juga keluarga nabi ibrahim dan keluarga imran melebihi segala umat yang ada pada zaman mereka masing-masing. Subhanallah. Ini Allah beri maklumkan kepada kita bahawa ini pilihan Allah. Jadi Ustaz kita nak mulakan pagi ini dengan kupasan kita selami ayat 33 daripada surah Ali Imran. Jelaskan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Para penonton yang dikasihi sekalian, tak lupakan sahabat saya yang berada di studio pagi ini tetap syiria oh. untuk mendahulukan bicara agar tuan-tuan terbuka hati, terbuka InsyaAllah. minda terbuka mata untuk ya, insya terus bersama-sama dengan rancangan yang saya yakin tidak pernah memberikan sesuatu yang sia-sia sebaliknya Allah. menambah bukan takat input maklumat tetapi keimanan kita khususnya pada hari yang terbaik hari Jumaat hari terbit matahari padanya hari hmm. Jumaat ini hmm tambah pula rahmat yang turun ni kan hmm. kita bawakan penonton-penonton kita untuk memulakan dengan membaca doa yang telah diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana turunnya hujan kita dianjurkan untuk membaca doa hmm. Allahumma, Allahumma sayyiban, nafia. sayyiban nafi'a ya Allah turunkanlah bagi kami hujan yang memberikan manfaat mudah-mudahan dielakkan daripada kita hujan yang mendatangkan mudarat wal a'udzubillah Tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita nak menyorot berkenaan tentang permulaan kisah keturunan yang terpilih ini. Hmm. Di mana dalam ayat yang ke-33, surah yang ketiga 3 hmm. iaitu surah Ali Imran, cerita berkenaan tentang keluarga Imran. Fokusnya. Tetapi dalam ayat ini, Allah menceritakan betapa sesungguhnya Allah telah memilih. Dalam ayat ini, dua individu dan dua keluarga. Bila mana Allah pilih dan pilihan Allah itu pasti untuk kebaikan-kebaikan yang besar. Maka kita dapat lihat bermula daripada Allah menyatakan Allah telah memilih akan Adam alaihissalam semua tahu. Bagaimana Nabi Adam ni dipilih daripada sekalian manusia-manusia yang nak diutuskan diciptakan. ke bumi hmm. diciptakan hmm. ini Allah mulakan penciptaan itu dengan menciptakan Adam alaihi salam sebagai seorang manusia berbanding dengan makhluk-makhluk yang lain yang ada sebelum daripada itu hmm. daripada malaikat dan juga jin ya Baik. dan pilihan Allah diikuti selepas daripada itu dengan ayah manusia yang kedua hmm. iaitu Nabi Nuh alaihi salam dipilih oleh Allah juga yang pertamanya pilihan Allah ini pada Nabi Nuh sebagai rasul yang pertama Sebelum daripada itu adalah para anbiya tetapi Nabi Nuh alaihi salam merupakan rasul, rasul yang, yang pertama bahkan dia merupakan rasul yang pertama daripada kalangan rasul ulul az, ulul azmi dan keturunan Nabi Nuh alaihi salam juga dipilih sebagai keturunan yang akan mendiami bumi, bumi ini setelah daripada kehancuran yang telah Allah turunkan kepada kaum Nabi Nuh yang Fajib tidak beriman ya seperti mana yang telah Allah sebutkan dalam surah as safat ayat 77 wa ja'alna durriyyatuhu humul baqin durriyyatuhu humul baqin dan kami jadikan keturunannya iaitu keturunan Nabi Nuh mm -mm. sebagai yang berbaki tinggal di atas muka bumi. Hari ini kalau kita kata kita daripada keturunan Nabi Adam mm -mm. itu benda yang biasa. Tapi hari ini kalau kita sebutkan kita juga keturunan Nabi Nuh, mm -mm. semua orang terkejut pergi telipon bila sebut dekat saudara tadi. <laughs> keturunan Nabi Nuh. Bila kita buka balik sejarahnya ya barulah betul. kita nampak eh. Ya betul. Dan yang ketiganya Allah sebutkan tentang keluarga yang pertama. Mm -mm iaitulah Allah pilih keluarga Nabi Allah Ibrahim yang kita akan bicarakan panjang lebar pagi ini semua tahu bagaimana Allah memilih keluarga Nabi Allah Ibrahim ni hmm. bukan sikit-sikit pemberian Allah eh hmm. Allah kata dalam surah Al-Baqarah ayat 124 eh Allah kata inni ja'ilukal linasi imama disebabkan Nabi Allah Ibrahim setelah dia menempuh pelbagai ujian daripada Allah Allahu Akbar dan dia berjaya melepasi ujian-ujian tersebut Allah kata sesungguhnya Aku nak menjadikan kamu sebagai contoh teladan bagi umat. Allah. Tapi pada waktu ketika mana Allah sebutkan perkara tersebut kepada Nabi Allah Ibrahim, terus Nabi Allah Ibrahim sebut, "Qala wa min dzurriyyati ya Allah tolong buatkan zuriat aku juga jadi teladan Allah. contoh." Akbar. Maka kesan daripada doa Nabi Allah Ibrahim, Allah kata yes. "Qala la yanal hmm. akan dapat apa yang diminta kecuali orang-orang yang zalim daripada keturunan tersebut yang kita akan bicarakan hari ini insya-Allah. Hmm. Hmm. Dan sehinggalah yang keempatnya iaitu daripada keluarga Imran hmm. yang kita tahu anak kepada Imran inilah ibu kepada Nabi Ayy. Isa alaihissalam itu Maryam Mariam. begitu juga dengan hmm. dua orang anak yang lain itu Musa dan juga Harun bukan hmm. nabi tetapi hmm. anak kepada Imran kenapa orang kata bukan nabi hmm. sebab Nabi Musa dan juga Nabi Harun keduanya datang ratusan tahun selepas daripada zaman lahirnya Nabi Isa alaihissalam eh maksudnya keduanya berbeza tahun, tahun. kelahiran taruna hmm. maka Musa dan juga Harun ini adalah merupakan nama kepada anak Imran hmm. dan mereka bukanlah daripada kalangan nabi yang kita faham cuma nabi Musa dan juga nabi Harun ini dinamakan dengan nama orang-orang uh, tua yang mereka eh galuh mereka sosok mereka eh so inilah empat daripada Uh, sebutan Allah yang merupakan pilihan daripada Allah cuma kita nak mengkhususkan bicara pada hari ini nak bicara tentang empat-empat sirah ni mm -mm. tak habis masa kita Betul. nanti maka kita nak berbicara sempena dengan semangat musim haji ini bila yeah. sebut musim haji nama Nabi Allah Ibrahim tak pernah lekang lah korbannya lagi kan yeah. So hari ini kita nak fokus tentang sunnah Nabi Muhammad SAW Assalamualaikum daripada Assalamualaikum. keturunan baginda yang terpilih iaitu daripada keturunan Nabi Allah Ibrahim AS itu cerita ayat tiga, -tiga Allah. ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad bila ustaz sebut tentang Nabi Muhammad SAW ni Assalam. kita pun nak fahamkan um, bagaimana agaknya uh, keturunan uh, Nabi Ibrahim sampai ke Nabi Muhammad SAW jadi kita nak tahu Assalam. apakah sebenarnya uh, asal usul keturunan Nabi Muhammad SAW ni sallallahu alaihi wasallam okey kalau kita lihat tuan-tuan salasilah ayah ibu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Masing-masing kena tahu dan kena bagi tahu anak-anak kita Supaya kita sama-sama kenal Nabi kita yang mulia Jangan ditanya siapakah Nabi kita Nama pun tak tahu apatah hmm. lagi Nama ayah dan juga ibu yang telah pun melahirkan insan yang mulia ini Nama ayah kepada Nabi Muhammad SAW iaitu Abdullah Kemudian bin Abdul Muttalib Kemudian bin Hashim Kemudian bin Abdi Manaf kemudian bin Qusai kemudian bin Kilab. Saya berhenti dulu kat sini. Baik. Sebab apa? Sebab emak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bernama Aminah binti Wahab binti Abdimanah binti Zuhrah. Ah sorry. Daripada Aminah binti Wahab bin eh, bukan binti ya, eh, bin hmm. uh, Abdimanah bin Zuhrah bin Kilab. So, kedua-dua pasangan ini iaitu Abdullah dan juga Aminah ayah dan juga ibu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kedua-duanya bertemu kepada datuk nabi yang bernama Kilab. Hmm. Kedua-duanya itu datang daripada susur galur yang bertemunya kedua-dua jalur uh, keturunan ibu dan ayah ini pada seorang daripada tuan nabi yang bernama Kilab hmm. dan daripada hmm. Kilab inilah berlangsungnya keturunan-keturunan yang atas daripadanya... contohnya selepas daripada Kilab hmm. adanya Adnan eh adanya selepas daripada tu kita sebutkan contohnya uh, lepas tu minta maaf daripada uh, kilap adanya murrah adanya kaab adanya luai adanya ghalib adanya fihir adanya malik adanya nadar adanya kinana dan daripada Kinanah inilah sampai kepada Nabi Allah Ismail alaihi salam dan Ismail. Nabi Allah Ismail ini merupakan anak kepada Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. So daripada kilap tuan Nabi yang mempertemukan kedua ayah dan ibu Nabi, daripada datuk Nabi yang telah tersebutkan senarai yang tadi, akhirnya sampai kepada keturunan Nabi Allah Ibrahim alaihi salam dan perkara ini telah pun dinyatakan oleh nabi petapa nabi sallallahu alaihi wasallam hadir ataupun dihadirkan oleh Allah daripada keturunan yang terpilih. Hmm. Bermula daripada Allah memilih akan Bani Kinanah daripada anak-anak nabi Allah Ismail hmm. kemudian daripada Kinanah inilah lahirnya Quraisy, kabilah Quraisy yang besar dan daripada Quraisy inilah lahirnya Bani Hashim hmm. dan daripada Bani Hashim inilah Nabi sallallahu alaihi wasallam membesar Assalamualaikum. dilahirkan dan membesar dalam keturunan yang sangat-sangat mulia dan mulianya keturunan ini mm -hmm. ianya sememangnya diketahui oleh bangsa Arab seluruhnya. Mm. So bila sebutkan nabi ini datang dari mana? Semua tahu tentang nabi ini datang daripada mm. keturunan Betul Nabi mana? Allah Ibrahim. Allah. Ah ha, itu sebab kita sebutkan. Salah satu daripada benda yang menakjubkan mm -mm. yang berada berhampiran dengan Kaabah yang disebutkan sebagai maqam Ibrahim yang Allah yeah. sebutkan dalam surah Al-Imran, mm -mm. Allah kata fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim di sisi Baitullahil Haram di sisi Makkah tu nanti adanya maqam Ibrahim. Mm -mm. Kenapa dikatakan di situ adanya ayat-ayat keterangan yang jelas? Disebabkan tapak kaki, kaki yang iya. Nabi Allah Ibrahim pijak batu atasnya tu, eh batu Nabi, Nabi Allah Ibrahim pijak batu tersebut terbentuknya permukaan kaki Nabi Allah Ibrahim mm -hmm. yang mana bila mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir <Salamualaikum>. maka bila mana melihat akan tapak kaki Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka menyatakan budak ini lahir daripada tapak kaki ini. Oh masya-Allah. Ha. Agaknya sama bentuk dia. Ha macam kita katakan kita bawa genetik. Tok ha. wan ha. kita kan muka kita mungkin ada sama dengan tok wan yeah. kita kaki sama. Kaki Nabi Allah Nabi Allah Ibrahim alaihi salam sama bentuknya dengan kaki Nabi Muhammad SAW bagi orang SAW. yang faham tentang biologi ni teman ha. zaman sebut dia tengok kaki Nabi Allah um, Nabi Muhammad SAW hmm. eh sama macam tapak kaki ni maka semua lagi berkeyakinan bahawa sahaja Nabi Muhammad SAW so, sememangnya datang daripada keturunan yang mulia ini itu keturunan Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Itu ceritanya. luar biasa. Allah dah susun secantik mungkin yes. dan tiba kenapa ada kesan begitu tapak kaki Nabi Ibrahim yeah. Allah tinggalkan Betul. sebagai satu bukti biologi Betul. macam usat kata-kata tadi. Subhanallah luar biasa. Allah Maha bijaksana. Hmm. Dan kita pun faham bahawa sebenarnya uh, Rasulullah Said Sallam sangat disayangi keluarga dan sebagainya. Dan uh, ketika kelahiran um, Nabi Muhammad S.A.W bukan kata ke yang sayang ni keluarga. Yang Abu Jahal Abu pulak semua meraihkan. <laughs> Luar biasa, kerana Nabi Muhammad itu memberi rahmat pada semua. Dan uh, difahamkan ketika itu, uh, Datuknya Abdul Muttalib juga telah bernazar. Uh, dan mungkin Ustaz boleh kongsikan, uh, apakah nazar itu sehingga ada yang mengatakan bahawa nazar itu uh, bahkan memberi kesan yang sebaliknya buat uh, diri Datuknya. Okey, kalau kita lihat cerita berkenaan tentang salah seorang Tok Wan. Hmm. Tok Wan lagi terbahasakan, ha. Datuk dalam bahasa perseratannya. Kepada Nabi Muhammad SAW iaitu individu yang sangat-sangat menyayangi Nabi Kenapa? Sebab kita tahu Nabi SAW dilahirkan tanpa seorang ayah. Dan menjadi adat bagi masyarakat Arab apabila seseorang itu kehilangan ayah yang mengambil tanggungjawab membela akan anak-anak yatim ini adalah daripada keluarga yang terhampir bermula daripada tuan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu Abdul Muttalib mengambil tanggungjawab tersebut dan pastinya cucunya ini merupakan cucu kesayangan pelbagai kisah yang berlaku tetapi untuk cerita awalannya bagaimana pemilihan Allah untuk Allah Subhanahu Wa Taala hadirkan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ini adalah merupakan takdir yang indah. Hmm. Satu ketika bilamana uh, Tok Wan kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ini tidak diberikan kurnia anak yang ramai, hmm. anak lelaki lah, especiallynya. Dia cuma pada ketika mana dia awalannya cuma dikurniakan dengan seorang anak yang bernama Al-Harith. Al-Harith ni anak sulung dia lah. Hmm. So bilamana dia tak ada anak ataupun tak ramai anak ni dia merasakan hidup dia macam tak cukup lah. Orang Arab ni kalau ada anak, -anak ramai, tambah-tambah hmm. laki pula. Oh, ini pasti orang kata menggembirakan mereka. Hmm. Maka pada ketika itulah, Tok Wan Nabi SAW ni satu ketika pernah bernazar. Hmm. Seandainya aku dikurniakan dengan anak yang ramai, maka aku akan berkorban salah seorang daripadanya dengan menyembelihnya. Allah. Ha. Ini nazar orang-orang dulu. Hari ini kita tak boleh nazar macam tu. Benda yang dilarang oleh Allah. Eh? Allah. Tapi bila mana dia telah pun bernazar kita faham orang dulu bila mana dia berjanji dia pegang sungguh-sungguh. Pada ketika itulah Allah memang benar-benar mengurniakan kepada hmm. Abdul Muttalib anak yang ramai. Berapa anak lelaki dia? 10 orang. Allah. Tambah dengan anak perempuan 6 orang. 6 orang Antara anak-anak ya. dia yang terkenal contohnya Al-Abbas, contohnya Hamzah hmm. radhiyallahu taala anhu eh? dan 10 Masa orang seorang anak seorang. termasuklah salah seorang daripadanya Abu Lahab. Eh? Maka bila mana dapat 10 anak kena tunai danzar. Alamak. Ah, ha, bila mana dia nak sembelih nak sembelih anak dia ni? Maka Bila mana nak dia sembelih? Ah, ha, anak mana nak dia sembelih? Pada ketika itulah orang-orang Arab sendiri mereka menentang pelakuan Tokwan Nabi sebab Tokwan Nabi ni merupakan pemimpin Quraisy. Hmm. Kalau dia termula buat, orang-orang lain kan orang orang ikutlah. Allah. Habis semua kena sembelih anak no? tanpa pasal, pasal. Maka pada ketika itulah pakat-pakat membantah Agar jangan dilakukan penyembelihan tersebut. Mm -hmm. Ditemukan pada awalnya bagaimanakah idea ini datang. Mereka temukan kepada dia dengan pendeta ataupun dipanggil orang tukang tilik lah. Ha, baik. Buatlah undian anak, anak mana nak kena sembelih. Bila mana dia cabut undi. Kena pula pada anak ha. yang sangat-sangat disukai angin. oleh orang ramai. Bukan takat tuan dia. Orang hmm. ramai suka. Hmm. Iaitulah Abdullah ayah Nabi SAW pakat membantah lagi. Lalu mereka buatlah satu keputusan yang lain beginilah. Kita cuba buat dalam 10 kali. 10 ekor unta. Ah 10 ekor unta. 10 ekor unta. Hmm. Boboh cabutan 10 ekor unta tu dengan anak-anak ini -anak sekali. Tak, nama Abdullah tu satu orang. Baik. Kalau kata tercabut itu adalah nama Abdullah maka kita cabut lagi sampai terhasil berapa kali untuk membayar harga nilai nyawa Abdullah untuk diselamatkan. Allahuakbar Maka pada ketika itulah dibuat undian sehinggalah jatuh jatuhan itu sampai 10 kali 10 darat 10 100. 100 ekor unta. 100 ekor unta untuk nak lepas tiap kali tarik tiada nama Abdullah. Allah. Tak kena dekat unta. So mana kata nak lepaskan nyawanya? Top kena, up 10. Top up 10. Sampai 10 kali jatuhan jadi 100. Barulah kali yang selepas daripada itu Keluarlah terkeluarnya unta. unta Maka pada ketika itulah dimestikan untuk menyelamatkan nyawa Abdullah pada ketika itu Dilakukan seperti mana yang telah ditetapkan iaitu 100 ekor unta hmm. Diat bagi nyawa yang hukum tersebut kekal dalam Islam Satu nyawa yang hilang mesti dibayar kisahnya 100 ekor unta Begitu ha. sirahnya, sirahnya. Allah. Tapi itu kisah nazarnya hmm. Akhirnya terselamatlah Abdullah yang mana daripada Abdullah yang terselamat ini yang Allah selamatkan ini akhirnya lahirlah nabi kita yang mulia iaitu nabi Muhammad SAW. alaihi wasallam. Ya Allah, ya Allah ya Tuhanku kalau katalah di tidaklah ditakdirkan ya. Ya. nabi Muhammad SAW. Ini perjalanan Allah yang hebat Luar biasa. Allah nak mendidik kita daripada kisah ini. Terima kasih ustaz berkongsi ini. Banyak lagi kita nak kongsikan. Teruskan menonton rakan-rakan di Facebook terima kasih mengambil nota dan berkongsi dan sebagainya. Teruskan komen, share dan like apa yang kita kongsikan pagi ini. Insya-Allah kita akan teruskan selepas ini. Kita nak tahu sebenarnya apakah kaitannya antara Nabi Ibrahim dengan Nabi Muhammad SAW tadi kita dah, dah tengok dan kita tahu tadi apakah agama sebenarnya pada ibu ayah dan keturunan mereka ni itu semua akan kita jawab selepas ini ya. Alhamdulillah kita teruskan perkongsian majlis ilmu kita pagi ni dan kalau kita tengok dalam setiap hari kita bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW termasuk dalam dalam solat pun kita uh, bersalawat sehingga kita selawat juga kepada Nabi hmm. Ibrahim SAW jadi dalam dalam kebesaran apa yang Allah uh, titipkan buat kita ni kita nak fahamkan uh, apakah perkaitan Nabi Ibrahim dan Nabi Muhammad tadi Ustaz dah kupas juga. dan kita nak juga tengok um, adakah benar-benar Nabi Muhammad SAW ini merupakan bangsa Quraisy. Okey. Ini yang kita pernah dengar daripada hmm. hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan innallaha astafa kinanata min waladi Ismail wastafa min wastafa Quraisy Quraisyan min Kinana wastafa uh, Ustafa Hashim, Bani Hashim, min Quraisy, Ustafani, min Bani Hashim. Allah Subhanahu Taala Nabi sebut telah memilih akan Kinanah yang kita sebutkan tadi adalah daripada keturunan anak-anak Nabi Allah Ismail Alaihi Salam. Yang kita tahu sejarahnya Nabi Allah hmm. Ismail suatu berpindah dengan ibunya hajar ke bumi Makkah al mukarramah Akhirnya bila mana mereka mendiami bumi tersebut Nabi Ismail mm -mm. akhirnya berkahwin dengan keturunan Arab iaitu daripada kabilah Jurhum yang pertama mendiami bumi Mekah. Dan daripada situlah datangnya anak-anak Nabi Allah Ismail yang datang antaranya iaitu Kinanah, satu kabilah Kinana. yang besar. Kinanah ni antara mm. tok-wan yang atas bagi Nabi sallallahu okay. alaihi wasallam. Dan daripada Kinanah nilah datangnya Kilak. kabilah kabilah yang besar hmm. iaitu ha -ha. Quraisy. Okay. Quraisy. Quraisy ni besar. Baik. Eh? Dan daripada kabilah Quraish inilah datangnya satu kabilah yang hampir sangat kepada Nabi, tokoh hmm. Nabi SAW, iaitu Hashim. Hmm. Dan daripada hmm. Bani Hashim inilah Nabi SAW dilahirkan. So kalau orang tanya, bagaimana Nabi SAW ada kaitan dengan Nabi Allah Ibrahim? Nabi SAW adalah datang daripada keturunan Nabi Allah Ibrahim yang jelas, itulah daripada anak Nabi Allah Ibrahim, itu Ismail AS. Dan Quraish itulah merupakan Kabilah yang datang daripada keturunan kinanah tadi. Hmm. So jelas pada kita bahawasanya dua insan yang mulia iaitu nabi Allah Ibrahim yang digelar dengan gelaran al-Khalil, Khalilullah, kekasih Allah, kekasih Allah. Dan kalau Nabi SAW, apa gelar Nabi bagi Nabi SAW selain daripada yang kita tahu Rasulullah, Rasulullah dan juga Nabi Allah. Nabi juga sebenarnya diberikan gelar yang sama iaitu Khalil. Masya-Allah. Hmm. So kedua-dua insan ini kita dapat lihat ketika mana kita menunaikan salat diberikan petunjuk oleh Nabi SAW satu ketika para sahabat Nabi SAW hmm. mendengar akan firman Allah dalam surah Al-Ahzab inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala al nabi ya amanu sallu alaihi wa taslima kita dianjurkan untuk berselawat kepada hmm. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam especially pada hari Jumaat yang hmm. ada special dia punya ganjaran dia yeah. iaitu selawat yang disebutkan oleh kita pada hari Jumaat ini akan dihadapkan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Al dipertontonkan yes. kepada Nabi secara khusus bagi setiap selawat yang dipanjatkan kepada baginda pada hari Jumaat ini so bila mana para sahabat dengar arahan tersebut mereka bertanya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hmm. kami ini disuruh untuk berselawat, berselawat. tapi bagaimana cara untuk berselawat Ha. Maka di sinilah yang kita sebutkan selawat Ibrahimiyah yang kita baca pada tahiyat akhir itulah yang dibacakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai menunjukkan cara bagaimana untuk menyempurnakan salawat dan salam yang terbaik untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam sehinggalah kita membacanya bukan takat pada bacaan-bacaan luar dalam salat bacaan salat itu sendiri menjadikan salawat Ibrahimiyah ini sebagai salawat yang kita dianjurkan untuk membacanya Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama salli ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barika ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barak ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid so kalau di sini sampai salawat itu pun disatukan antara keduanya ada yang menyebutkan kenapa disebutkan karena Sallallahu Ta'ala Ibrahim hmm. Iaitulah seperti mana kemuliaan yang telah Allah muliakan Nabi Allah Ibrahim dengannya yang Nabi Allah Ibrahim disebutkan sebagai aku nak jadikan kamu sebagai contoh teladan. Hmm. Tengok nabi kita pun laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanah. Nabi Allah Ibrahim dijadikan sebagai contoh teladan oleh Allah. Yeah. Nabi Muhammad pun dijadikan sebagai contoh teladan oleh yeah. Allah Subhanahuwataala. Dan di situ uh, doa Nabi Ibrahim kata juga keturunanku. Keturunanku. Ha, jadi Dan mereka digandingkan. Betul. Kalimah oh, ala yang kita bacakan kama sallallahu taala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kalimah ala di sini kita tahu bahawa sebenarnya ianya bukan takat bermaksud ahli keluarga mm -hmm. tetapi ia juga membawa maksud pengikut-pengikut. Bila hmm. mana kita berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebenarnya doa itu juga untuk kita yang mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kata maksud ala di sebagai pengikut, hmm. tentu boleh rujuk kepada ayat Quran surah Ghafir hmm. ayat yang ke-46 ketika mana Allah menyebutkan adkhilu ala fir'aun asyaddal azab. Kalimah hmm. ala di sini disebutkan sebagai atba' iaitu pengikut kepada Firaun. So Baik. kalau kita sebutkan ali Muhammad maksudnya bukan takat ahli keluarga baginda bahkan pengikut-pengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan kita juga termasuk dalam doa-doa yang ketika mana seluruh umat Islam berselawat mudah-mudahan kita juga memperoleh hmm. keberkatan tersebut insya-Allah. Itu tanda kasih sayang kita sesama Betul. manusia. Jadi kita hari ni kita selawat lebihkan sikitlah, istimewa kasih sikit <laughs> <Allah> kita selawat kepada Selawat panjang, selawat <laughs> Ibrahimiyah tu. Betul. Itu selawat yang terbaik. Masya-Allah. Kita selawat sama-sama. Sama-sama menonton kita teruskan ya. Dan uh, uh, Ustaz, kita ya. pun faham tadi Ustaz menyatakan nyatakan uh, bersempena ataupun berkaitan dengan musim haji. Hmm. bila musim haji ni kita tak boleh lepas daripada ibadah korban. Dan sebab pasal hmm. ibadah korban, kita memang akan sentiasa uh, berulang-ulang akan dengar kisah Nabi Ibrahim dan anaknya <laughs> uh, dan kita kita nak fahamkan juga bagaimanakah kita faham uh, uh apa ni, signifikan, signifikan. signifikan. Hmm. Uh, bahawasanya kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW, SAW. SAW perlu menjalankan ibadah yang berkaitan dengan Nabi Ibrahim AS. Okey. Kalau kita dengar dalam firman Allah Subhanahu Wa Taala inna aulan nasi bi ibrahim tabau sesungguhnya orang yang lebih utama untuk mendapat jolokan ataupun gelaran hampir kepada Nabi Allah Ibrahim ialah orang-orang yang menuruti akannya. Hmm. Itu sebab bila mana orang-orang yang lain daripada orang-orang Islam claim bahwasanya Nabi Allah Ibrahim itulah merupakan sebahagian daripada mereka. Orang ha. Yahudi claim Nabi Allah Ibrahim adalah sebahagian daripada mereka. Hmm. Orang Kristian juga mendakwa bahwasanya Nabi Allah Ibrahim adalah sebahagian daripada agama mereka. Hmm. Tetapi Allah sendiri bagi tahu sesungguhnya orang yang lebih berhak, lebih utama terhadap Nabi Allah Ibrahim hmm. iaitu nak kita claim Nabi Allah Ibrahim itu... sebahagian daripada kita, mestilah kita menjadi pengikut dia. Maka kalau kita lihat Sunnah Nabi Allah Ibrahim yang paling banyak dituruti ialah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bila sebutkan tentang pengorbanan Nabi Allah Ibrahim, hmm. kita dah banyak dengar perkongsian perkosian tentang yeah. korban ini sejarahnya yeah. yang paling hampir kepada kita ialah sejarah Nabi Allah Ibrahim seperti mana yang telah dirakamkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah As-Saffat bermula daripada bicara ayat yang ke-100. Hmm. Hinggalah Allah Subhanahu taala memberikan ganti kepada penyembelihan hmm. anaknya itu dengan kibas yang gemuk hmm. dan daripada sunnah itulah kita disyariatkan dalam syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk melakukan satu amal yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya ya. Nabi kata pekerjaan yang paling baik yang dilakukan oleh seorang anak Adam pada hari yang terbaik dalam tempoh setahun apakah hari yang terbaik dalam tempoh setahun hari hari qurban hari, hari buku <laughs> hari terbaik dalam tempoh setahun inna a'zama ayyamin 'indallahi yauman nahri thumma yaumal nabi kata sesungguhnya hari yang paling agung di sisi Allah Subhanahu wa taala ialah hari sembelihan dan dituruti selepas daripada itu hari-hari tasyrik hmm. so hari yang paling agung dalam tempoh setahun adalah hari 10 Zulhijjah. Hmm. Dan pada hari 10 Zulhijjah di Nabi SAW menyatakan hmm. ma adamiyun amala yawm an-nahri ahabbu ila Allah min Apa pekerjaan yang dilakukan oleh seorang anak Adam pada hari yang terbaik tersebut hmm. yang terlebih Allah cinta berbanding dengan amal-amal hmm. yang hmm. lain? Hari apa dia? Korban. Korban. So bagaimana satu ibadah yang datang daripada sejarah Nabi Allah Ibrahim Diangkat untuk umat ini sebagai amal yang terbaik Bagi hari yang terbaik Dan banyak kelebihan korban mungkin dalam bicara yang lain lah yeah. Tapi kita nak sebutkan betapa hubungan no, kita Allah. dengan amal-amal Nabi Allah Ibrahim Bukan takat kita berbangga dengan kita ni daripada ketunan kalangan, nak kata keturunan yeah. tu kita tak ada keturunan darah lah yeah. tapi sebagai pengikut kepada Nabi Muhammad itu pun sudah membesarkan jiwa kita untuk bersama-sama yeah. dengan baginda menyebutkannya yeah. dengan selawat-selawat kita sentiasa yeah. kepada Nabi dan juga kepada Nabi Allah Ibrahim ini dan kita mendapat mudah-mudahan syafaat daripada Nabi dengan kita menuruti sunnah Nabi SAW yang sebahagiannya datang daripada sunnah Nabi Allah Ibrah. Ibrahim Salam. Uh, berkait rapat juga berkait dengan rapat apa sangas yang sangas. Dengan Nabi Ibrahim AS <laughs> laksanakan subhanallah dan uh, kita nak juga rujuk patu satu petikan hadis uh, riwayat Muslim ni uh, di mana mak maksudnya sesungguhnya Allah memuliakan Kinanah daripada anak Ismail Dia memuliakan bangsa Quraisy daripada keturunan Kinanah dia memuliakan Bani Hashim daripada bangsa Quraisy kemudian dia memuliakan ku daripada Bani Hashim. Jadi kita tengok di sini di tanah Arab ni ustaz kita macam ustaz nyatakan tadi daripada kelompok Bani uh, Quraisy, Bani Hashim, Bani Abdul Manaf. Uh, jadi kita nak uh, tahu juga bagi uh, apakah kedudukan Bani Hashim di kalangan bangsa Quraisy dan penduduk di Mekah ketika itu. Okey. Kalau kita pergi kepada Bani Hashim. Hmm. Iaitu kita sebutkan tadi Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang diriwayatkan oleh sahabat Nabi Wasilatul Awasilah Ibn al-Asqa' radhiyallahu ta'ala anhu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim begitu juga dengan Ibn Hibban hadis yang sahih bagaimana Nabi menerangkan nabi itu datang daripada keturunan Bani Hashim secara yang dekat yang paling hampir hmm. walaupun Bani Hashim itu disebutkan datang daripada asalnya Quraisy dan Quraisy itu datang daripada Kinana hmm. Bani Hashim inilah bani yang terhormat senang cerita bagaimana hmm. mereka menjadi terhormat Dalam sejarah yang panjang baik Bagaimana bermula daripada tokuan tokuan Nabi Allah takdirkan untuk menjadi pemimpin pemimpin Mekah yang hmm. dimuliakan oleh bangsa Arab. Sejarah bagaimana tokuan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berjaya untuk menemukan Zam Zam yang hilang untuk sekian waktu yang lama Allah. itu bermula sejarahnya. Hmm. Sehinggalah mereka mewarisi kemuliaan tersebut Daripada zaman ke zaman Sampailah kepada tokoh Nabi yang terhampir Iaitulah Abdul, Abdul Muttalib, Muttalib pun tetap menjadi Pemimpin Bumi Mekah Kalau kita ingat sejarah berkenaan tentang Usaha Abraha hmm. Nak tentu hancurkan ha, tentera hmm. bergajah Saat tahun kelahiran Nabi SAW Yang menjadi pemimpin Mekah pada ketika itu Adalah Abdul Muttalib hmm. eh? Maka bila mana jadi pemimpin Diangkat sebagai pemimpin bagi Bangsa Arab yang menemui Bumi Mekah Pastilah hmm. kemuliaan itu tiba kepada mereka hmm. Melainkan kemuliaan mereka itu disebabkan selepas daripada pelantikan Nabi SAW Diberikan risalah dan juga nubuah untuk Nabi SAW Kedudukan mereka itu cuba untuk dicabar hmm, Difitnah hmm. Difitnah, dicabar dan sebagainya Sampailah peristiwa yang paling dahsyat yang dihadapi oleh Bani Hashim Walaupun asalnya mereka adalah merupakan kumpulan yang terhormat Tetapi kita faham bahawasanya orang Arab ini dia ada sentimen yang dikatakan sebagai asabiyah mereka bangkit dengan asabiyah ini hmm. dalam kehidupan mereka ini mereka akan menyokong siapa yang datang daripada keturunan mereka yang terhampir right. so ketika mana orang-orang musyrikin Mekah cuba untuk menghalang dakwah Nabi SAW terutamanya pada tahun yang memuncaknya perentangan terhadap Nabi iaitu pada tahun ketujuh kenabian tujuh hmm. tahun lepas dakwah Nabi orang Arab memulakan persepakatan sesama mereka Orang Arab Quraisy Mekah lah hmm. memulakan persepakatan sesama mereka untuk memulaukan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam erti kata sebarang transaksi bersama dengan baginda tak kiralah dalam apa sudut kahwin pun tak boleh nak jual beli pun tak boleh hmm. nak bercakap pun tak boleh kiranya nak dijauhkan daripada masyarakat. Yeah. Tetapi disebabkan oleh sentimen kekabilahan yang wujud dalam kalangan Bani Hashim dalam kalangan Bani Abdul Muttalib ini maka Bani Hashim dan juga Bani Abdul Muttalib disebabkan ...anak keturunan mereka itu Nabi Muhammad SAW... ...cuba diapa-apakan oleh bangsa Quraish... Hmm. ...mereka bangkit untuk bersama-sama dengan Nabi... ...menghadapi pemulauan yang bukan sekejap. Tiga tahun panjang lamanya... Hmm. ...dan mereka bersama-sama mengharungi kesusahan... ...dengan Nabi SAW... ...dalam keadaan mereka tetap dimuliakan... ...sehinggalah ke akhirnya. Allah so, kita Allah. katakan walaupun mulia... ...tetapi selepas daripada Nabi SAW menjadi Nabi mereka berhadapan dengan penentangan kaum dia hmm. tetapi kehormatan Bila mana Allah yang memberikan kehormatan Allah yang memilih seseorang untuk dihormati hmm. pastilah pada ketika itu jawabnya tidak adakan siapa-siapa yang boleh menghinakan mereka hmm. bangsa Arab cuba untuk yeah. memulaukan mereka cuba yeah. untuk menghina mereka inilah yang kita dapat belajar siapa-siapa yang dimuliakan oleh Allah maka takkan ada sesiapa yang boleh menghinakan dia tetapi siapa yang akan dihinakan oleh Allah Tapi maka takkan ada siapa yang boleh memuliakan dia Allah salah Allah. seorang daripada keturunan yang datang daripada keturunan yang terhampir dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada keturunan Bani Abdul Muttalib iaitu Abu Lahab. Kalau ikutkan nama Abu Lahab tu sendiri kalau kita dengar sejarah kenapa dinamakan Lahab? Kerana mukanya itu cerah, putih orang tengok nampak cemerlang wajah dia. Tapi disebabkan dia telah menentang dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetap dia diberikan kehinaan, bukan takat kehinaan yang sikit sampai kiamat namanya disebutkan tabat siad alabilabi wa tab. Fala a'udzubillah. Ini pelajaran yang sangat besar. Kalau Allah dah hina akan dihina dan sampai Allah. Dan kehinaan kehinaan ke dan juga kemuliaan itu berkait rapat dengan sama ada kita ikut Nabi ataupun tak ikut Nabi hmm. sallallahu alaihi wasallam dalam hidup sallam kita sallam kan. Ya Allah, semoga Allah teruskan kita istiqamah mengikut ya segala sunah-sunah yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sebenarnya bila bercakap tentang keturunan dan sebagainya kita pun nak kait rapat juga uh, apa saja Nabi lakukan ianya adalah satu sunah buat kita. Dan kita juga uh, Nabi juga ajar dan pesan kepada kita antara perkara yang kita perlu lihat untuk pilih apa uh, suami atau isteri adalah nasab keturunannya tapi bila kita cakap pasal keturunan hari ni bila buat keturunan ni dia dia lain macam sikit ada keturunan tu dah dah mungkin perkara yang ke berapa dia akan check follower berapa ramai pakai kereta apa uh, kerja apa gaji berapa kan duduk kat area mana Betul. itu antara menjadi pokok Pemilihannya. Jadi kita akan berat jaga Kita nak tengok bagaimana pemilihan tentang keturunan itu cukup penting dan bagaimana pemilihan tentang keturunan ini perlu dititik beratkan dalam kehidupan kita hari ini. Betul. Jangan dilepas pandang. Kita akan berehat seketika kembali lepas ini. Alhamdulillah, terima kasih kepada rakan-rakan yang terus memberi komen, like dan share, yang menonton sekarang ini di Facebook, terima kasih. Ada banyak lagi yang komen, ucapkan terima kasih kepada Ustaz atau pengungsian ini dan sebagainya. Kita mengimbau ataupun mengenali nabi Muhammad SAW dengan lebih dekat. Alhamdulillah. Dan bercakap tentang keturunan tadi, hmm. bagaimana Islam mendidik kita, menerusi apa yang dididik oleh Rasulullah SAW so, tentang so, keturunan. Bagaimana pemilihan keturunan ini dan macam tak apa-apa kisah sangat lebih kepada benda-benda material ni Ustaz macam mana? Okey kalau kita dapat daripada pelajaran berkenaan tentang bicara kita terhadap keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita lihat pemilihan Allah itu satu usaha satu perkara yang keduanya itulah usaha manusia dalam kita nak memilih keturunan-keturunan yang baik untuk dijadikan sebagai pasangan hidup inilah merupakan satu daripada perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana yang telah disabdakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat al-Hakim Al kata Nabi sallallahu alaihi wasallam takhayyaru linutafikum wa ankihul wa ankihul akfaa wa ankihul ankihu ilayhim kata nabi SAW, pilihlah tempat yang baik untuk meneruskan keturunanmu dan kahwinkanlah mereka yang sukufu dan kahwinkanlah mereka hmm. okay So di sini kalau kita lihat daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam menggalakkan kepada kita untuk mencari pasangan yang sekufu. Hmm. Kalimah inilah merupakan kalimah yang popular di kalangan hmm. kita. Sekufu, sekufu. sekufu. Apa ah. dia sekufu ni? Apa dia sekufu ni? Sekufu ni dalam bahasa mudah Padanlah, sepadan, setanding, lah. setanding. Orang kata ha. bagai pinang di belah dua. Yeah. <laughs> itu bahasa kita. <laughs> Tapi sememangnya <laughs> perkara ini dianjurkan oleh Nabi SAW <laughs> seperti mana hadis yang telah diriwayatkan oleh Al-Hakim sebentar tadi. Maka kalau kita lihat bagaimana pandangan yang telah diberikan oleh pengarang kepada kitab uh, Fiqhul-Manhaji. Hmm. Kalau kita buka dalam kitabun nikah ketika mana berbicara tentang sukufu ini, hmm. Syekh Mustafa Borah antaranya menyebutkan antara ciri-ciri sukufu itu ada tiga. Hmm, salin-salin ah, semua. Ada 3. Ah, ambil pen ambil, ambil Nak kertas. Nak tengok kita sepadan ke tidak? Tengok yeah. daripada tiga sudut ini. Yang Baik. pertamanya iaitu daripada sudut kesalehan ataupun agama orang tersebut. Hmm. Eh, bukan namanya soleh, <laughs> tapi yang saleh ya itulah orang yang betul-betul berpegang teguh dengan ajaran agama. agama ini. Bukan yang hmm. ngaji sekolah agama, tak, tak semestinya. Baik. Kalau dia tak ngaji sekolah agama pun tapi dia berpegang teguh dengan agama, hmm. maka pada ketika itulah dia lebih layak untuk dijadikan sebagai pasangan hidup. Tapi kedua dua punya hendaklah begitu. Hmm. Eh, Masuknya bila mana isteri itu menjaga akan agamanya, mesti harapkan suami juga menjaga akan agamanya. Maka sukufu begini, hmm. insya Allah akan dapat membentuk keluarga yang adanya sakinah dan juga mawaddah. Oh, yang keduanya yang dikatakan sukufu itulah daripada sudut pekerjaannya. Hmm. Kalau seorang gaji tinggi, khususnya perempuan, suaminya itu bergaji rendah, bukan tak boleh bahagia boleh. Tetapi ianya mungkin akan sukar untuk mencapai persefahaman yang berpanjangan. Eh? Tujuannya apa dia? Supaya kita tak terasa jauh sangat. Tambah-tambah eh, kalau wanita itu yang lebih tinggi hmm. pekerjaannya. Bukanlah satu benda yang dilarang. Nanti hmm. kita akan tengok hukumnya sendiri. Eh? Yeah. Walaupun ini merupakan perintah daripada Nabi. Yang ketiganya, ia daripada sudut kecacatan. Eh, hmm. Tidak cacat ataupun cacat maka carilah yang sekufu supaya saling dapat memahami antara satu sama lain dari sudut kehidupannya. Hmm. Mungkin kita boleh katakan kalau dalam konteks hari ini Kalaupun tak cacat dari sudut sakit dan sebagainya hmm. supaya pada ketika itu kita kata tidaklah kita kata satu pihak merasa lebih Bagus. Uh, dipanggil impriti komplek asalkan ah. di terutamanya hmm. pihak lelaki lah eh. Hmm. Kerana kalau kita lihat hak sekufu ini adalah merupakan hak siapa? Adakah hmm. hak sekufu ini hak lelaki? Tidak. Yeah. Hak sekufu ini kalau kita lihat asalnya Ianya diberikan kepada wanita, wanita dan juga walinya Sebab mereka lah yang akan memilih, memilih sama ada untuk ah. menerima ataupun Masya tidak Allah. Walaupun lelaki itu hmm. pilih perempuan uh -huh. Tetapi untuk nak menerima lelaki yang setelah dia memilih Adalah hak perempuan dan juga walinya, walinya. Uh -huh. Maka kalau ikut hukumnya Seandainya perempuan tersebut dan juga walinya Menggugurkan hak sekufu ini Maka tidaklah menjadi masalah Contoh kita kata hmm. tadi Tiga-tiga hukum tadi Tiga-tiga cerita tadi aa, kesolehan, kesolehan dia, dia Kemudian pekerjaannya, pekerjaannya Yang ketiganya Yang kesihatan namanya Kesihatan tubuh diri dia, dia hmm. Kalau dia kata Tak apa Saya reda aja terima ha. Asalkan dia jadi suami saya ha, ha. Maka pada ketika itulah sukufu itu tergugur daripada tuntutan tersebut Wah. walaupun ianya merupakan sesuatu yang digalakkan hmm. kenapa tujuan perkara ini digalakkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya terhasil daripada hmm. keturunan kita ini insyaallah orang-orang yang baik-baik orang yang elok-elok dan hmm. memberikan uh, jaminan insyaallah Kerukunan dalam rumah tangga dan juga persefahaman yang berpanjangan insya-Allah. So ya, apa sebenarnya. yang dianjurkan oleh sunnah itu mm -hmm. insya-Allah merupakan anjuran yang sangat-sangat baik untuk kita membina keluarga kita باذن الله تعالى. Cuma insyaAllah. kita tak katalah sampai benda ni diwajibkan. Ha. Kalau digugurkan haknya maka ia tetap ...diharuskan untuk dilangsungkan perkahwinan tersebut wallahualam insyaallah semua ini menjadi panduan terbaik buat kita Betul. semua ya insyaallah dan bila bercakap tentang panduan terbaik dan sebagainya kita pun faham ketika era zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita ada empat orang sahabat hmm. yang ada antara mereka menjadi penyambung keturunan juga Betul. kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada salam. yang mengatakan oh, saya keturunan nabi saya keturunan nabi Betul. itu kita pun nak kena cari baliklah kan <laughs> jadi boleh Betul. tak kita kongsikan juga apakah Nasab dan keturunan Nabi Muhammad yang diklaim, di, di, di yang diperkatakan di oleh orang-orang tertentu itu benar okay. dan bagaimana kita nak pastikan kesahiannya, oh saya adalah keturunan Nabi Muhammad okay. SAW. Menarik persoalan ini dikemukakan sebab tuan-tuan, bila mana kita berbicara tentang seorang insan yang termulia, yang menjadi contoh teladan bagi umat ini... Kita pasti takkan terlepas daripada membicarakan orang-orang yang berada di sekitarnya hmm. Kalau seorang itu dikatakan hebat Tetapi bila tengok kawan-kawan dia Allah Kawan-kawan hmm. dia bukan seperti Contohnya minta maaf lah eh. ya yeah. Kawan dengan perompak Kawan dengan pencuri hmm. Kawan dengan seorang-seorang yang tak dikenali Siapakah dia hmm. Tapi bila mana seorang, -seorang itu hebat Sosan. Masya Allah Yang dilihat mengelilinginya juga adalah orang yang hebat pastilah orang tersebut sememangnya orang yang hebat kenapa mm -hmm. sebab dia sendiri dihormati di kalangan orang-orang yang terhormat mm, okey maka kalau kita lihat nabi sallallahu kita berbicara tentang para sahabat nabi yang mana mereka itu merupakan insan-insan yang mulia bukan mm -hmm. takat mulia dengan iman mereka tetapi mereka juga mulia dengan keturunan mereka mm -hmm. khususnya khulafaur Rashidun. bermula daripada Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu kemudian diikuti dengan umar radhiyallahu ta'ala anhu diikuti dengan Nabi Uthman Pesan. dan juga Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu kalau kita lihat empat khulafa ar ini kesemuanya datang daripada keturunan yang terhormat kesemuanya juga datang daripada keturunan Quraisy yang terpilih hmm. walaupun daripada kabilah-kabilah yang berbeza yang terhampir dengan Nabi SAW alaihi of course lah sepupu Nabi ah baik sen Ali radhiyallahu taala anhu sebab dia daripada kalangan sepupu hmm. mana kata bapa Sayyidina so, Ali lagi lebih rapat ah, paling rapat itulah Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu tetapi tak kurang hebat daripada Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu taala anhu yang datang daripada kabilah yang besar yang terkenal iaitu kabilah Taim. Eh, yang datang daripada susu galuh kilap. Anak-anak kilap yang disebutkan tadi ah, ha, Nabi tu. tu. Ah, ha, oh, dia okay. juga ada anak yang bernama Taim daripada keturunan Taim inilah datangnya Abdullah Ab ibni Uthman. Siapa mm -hmm. dia Abdullah bin Uthman ni tuan-tuan? Mm hmm. Abdullah bin Uthman pernah dengar nama? <laughs> Itulah nama sebenarnya Abu Bakar. Oh nama sebenarnya Abu Bakar. <laughs> Abdullah bin Uthman. Ayah dia Uthman. Dia, dia adalah ada, Abdullah. Itu kan nama kepada Abu Bakar. Itu panggilan dia Abu Bakar. Oh, bukan Ma Abu Bakar anaknya. Masya-Allah baik. <laughs> Okey. So, hmm. itu kunyah kepada Abu Bakar radhiyallahu taala anhu. Tapi nama sebenarnya ialah Abdullah bin Uthman hmm. dia datang Masya daripada Allah. Bani Taim yang datang daripada susur galur kilap eh? hmm. Kemudian kalau kita lihat siapa lagi? Sana Umar radhiyallahu taala datang hmm. juga daripada susur galur Tokwan Nabi daripada puncanya Kaab lepas daripada kilab murah lepas murah kaab kaab inilah yang mendatangkan anaknya yang bernama adi bani adi hmm. daripada bani adi inilah lahirnya Sena umar radhiyallahu taala anhu hmm. umar bin khattab radhiyallahu taala anhu Sena Osman datang daripada mana hmm. Sena Osman datang daripada kabilah yang besar juga daripada anak kepada salah seorang anak tokoh nabi iaitu abdul manaf dia lahirkan anak dia yang bernama abdul syam daripada abdul syam inilah lahirnya umayyah daripada daripada Abdul Syam juga daripada Umayyah nilah lahirnya keturunan-keturunan hmm. dia anak-anak hmm. dia antaranya iaitu lah Abu La'as as Abu La'as as inilah yang lepas dari perlu lahirkan anak dia namanya Afan daripada Afan inilah lahirnya hmm. anak hmm. yang bernama siapa dia Uthman Uthman ibni Affan ha, radhiyallahu ta'ala anhu so kalau kita lihat semua dia, dia punya semua bercantum ya semua ha, dia berkait rapat dan depan bertemu. saya sekarang ni memang hmm. ada sejarah -sejar tulis oh, sana itu Allah. saya cerita pada tuan-tuan jujurnya kita telah pun melakarkan lakaran ini tujuannya supaya kita nampak bahawasanya yang mendampingi nabi saudara talib mengesahkan masyaallah yeah. bagaimana yang mendampingi nabi itulah mm. daripada orang-orang yang terhormat tak kita nafikan di sana tetap juga ada orang-orang yang kita kata asalnya itu keturunan mm. yang tak baik ataupun keturunan yang dikenali sebagai yang tak baik tapi setelah mereka berhijrah jadi ikut nabi baik. jadi lebih baik itu tak mm. kita nafikan mm. tetapi Sekurang-kurangnya orang tak boleh menyatakan bahawasanya Nabi itu hanya dipilih oleh orang-orang yang tak terhormat hmm. Bahkan Nabi itu dipilih untuk dirapati, hmm. dikawani oleh orang-orang hmm. yang baik-baik Seperti mana Khulafa'ur Rashidun hmm. Ini membuktikan diri Nabi itulah merupakan orang yang terhormat hmm. Kerana telah diberikan pengiktirafan oleh orang-orang yang sememangnya terhormat yang lain Macam Masya kita katalah Dia ni VIP daripada kalangan VIP daripada kalangan VIP, yang Masya lain <laughs> Inilah Nabi kita SAW Dan antara itulah bila sebutkan tanpa sahabat Nabi SAW umumnya Nabi SAW menyatakan la tasubbu ashabi law anna ahadakum anfaqa mithla uhdin dhahaban ma balagha mudda ahadikum ma balagha mudda ahadikum wala nasifi kata Nabi SAW jangan kamu mencela ataupun menghina para sahabatku biar siapa pun dia kalaupun salah seorang daripada kamu memberikan infak sebesar bukit Uhud dalam jumlah emasnya maka pada ketika itulah kamu takkan mampu untuk mencapai kemuliaan yang dicapai oleh para sahabat Hmm. nak dibandingkan infak kamu itu sebanyak satu cupak pun tak boleh apatah lagi kalau nak dibandingkan separuh daripadanya separuh hmm. pun tak sampai apatah hmm. lagi secupak tu minta maaf eh? Hmm. Hmm. so Para sahabat Nabi adalah merupakan insan yang mulia. Bila sebutkan tentang Nabi, jangan siapa-siapa hmm. hina sahabat-sahabat Nabi. Sebab kalau kita hina sahabat Nabi, ibarat, ibarat. kita hina Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Macam seolah-olah kita kata kepada Nabi, kau tak pandai pilih kawan. Ibaratnya begitulah. Eh? So, muliakanlah sahabat Nabi seperti mana kita muliakan orang-orang yang terhormat bahkan mereka merupakan orang yang paling terhormat di kalangan orang-orang yang biasa ni eh itu Abu Bakar orang yang paling mulia selepas daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga sahabat-sahabat yang mulia ini wallahu taala alhamdulillah hari ini kita dapat kupas sepatutnya kita panjangkan lagi saya nampak susu galu tu panjang lagi ustaz betul, betul, nanti kongsi-kongsi kena betul mungkin ada lagi siri, siri kedua untuk kita belajar sebab kita kena betul-betul kenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab apa ketika era Nabi Muhammad tu pendeta-pendeta tu cukup kenal akan keturunan memang mereka periksa satu persatu dan kita di, di bahagian penggulungan kita kupas dan kita faham antara antara kita Allah uji belum lagi dapat keturunan dan sebagainya Tapi jangan risau bahawasanya Nabi Ibrahim juga ada situasi yang sama melalui Siti Sarah Dan di penghujung ni Ustaz mungkin Ustaz boleh berikan sedikit doa Mungkin kita boleh amalkan bersama dan sedikit pesanan lah tentang keturunan ni Silakan Ustaz Tuan-tuan kalau kita tengok berkenaan tentang harapan semua orang nak ada keturunan yang baik-baik hmm. baik tapi kalau sesiapa yang diuji oleh Allah belum lagi dikurniakan zuriat jangan bimbang teruskan berdoa doa. kepada Allah Subhanahu wa taala antara doa yang baik rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatana wa min dhurriyyatina qurrata ayun rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama lihat ayat-ayat yang terakhir daripada surah al-furqan hmm. eh begitu juga dengan Uh, rabbi la tadarni fardaw wa antakhirul wahai tuhanku jangan kau biarkan aku ni keseorangan berikanlah aku daripada keturunan yang baik hmm, hmm. doalah seperti mana doa Nabi Allah Ibrahim hmm. rabbi habli minas salihin ya allah kurniakanlah aku daripada anak-anak yang saleh hmm. tuan-tuan nak tahu tak bilakah Nabi Allah Ibrahim dikurniakan dengan anak selepas daripada dia berkahwin dengan Siti. Sarah hmm. 80 tahun tak ada anak tak ada anak Kemudian Sarah mencadangkan supaya Nabi Allah Ibrahim berkahwin dengan seorang wanita yang lain Hajar. Alhamdulillah pada ketika itu dikurniakan anak yang pertamanya iaitu hmm. Ismail. Hmm. 12 tahun selepas daripada usia perkahwinan tersebut hmm. barulah Baru. Sarah, Sarah dikurniakan dengan anak Nabi Ishak dan juga Yaqub. Jadi 92 tahun kemudian, 92 tahun kemudian. Itu anak. tak campur dengan usia kehidupan awal eh. Ya. So bayangkanlah bagaimana Allah tetap nak mengurniakan kepada kita, kalau kita yakin dengan Allah, hmm. kalaupun tak dapat di dunia di akhirat, mungkin Allah akan bagi kepada baik. kita tapi jangan putus asa, yang penting banyakkan doa-doa yang telah saya sebutkan tadi, hmm. Rabbana Hablana Min Azwajina tadi, Rabbila wa Antakhirul Warithin, hmm. Rabbi Habli Minas Salihin, ini semua doa para ambia hmm. yang telah pun mereka doa, ataupun orang-orang salih yang berdoa, untuk Allah kurniakan keturunan yang baik-baik so, bila mana Allah kurniakan kita keturunan yang baik apa faedah dia, orang hmm. kata apa penting keturunan yang baik ini, yeah. supaya kebaikan yang kalau kita ada, mm. ia tak terhenti pada diri kita, tapi ia dapat diperpanjangkan mudah-mudahan kita dapat saham juga, bila, -bila mm -hmm. kita didik, anak-anak kita dengan baik, yeah. saham pahala dapatkan kita juga, Betul. Satu, satu mm. kalaupun kita ada kekelemahan dan juga kekurangan anak-anak ini yang disebutkan oleh Nabi SAW semua InsyaAllah benda terputus, kecuali kecuali salah satunya, mm. doa anak yang salih, InsyaAllah. Eh? so yeah. Dapatkanlah keturunan yang baik Lepas kita tak ada nanti Anak-anak yang akan meneruskan kebaikan kita Dan yeah. mendoakan kita selepas ketidakan kita nanti Subhanallah syukur Dan bila kala, Ustaz cakap macam ni Saya teringat kalau duduk di kampung di Melaka Kalau kita naik basikal kan Jalan-jalan yeah, di ditanya tanya Ni kau ni cucu siapa? Allah anak Allah. siapa? Ha, sebab apa daripada situ lah kita tahu Okey uh, bila di kalangan ni uh, Atuk nenek kita ni dimuliakan uh, betul. Dihormati dan sebagainya Sebab tu kita dapat limpahan Daripada kemuliaan keturunan betul, kita betul. Kita berterima kasih pada mak ayah kita betul. Yang mendidik kita hingga ke hari ini Jadi Ustaz terima kasih Bap banyak atas perkongsian hari ini. InsyaAllah mudah-mudahan ada banyak lagi kita boleh belajar akan tentang susu, -susu galur keturunan besar Nabi Ibrahim AS. Al uh, Al Allahumma salli ala Al Sayyidina Muhammad.